We are back with CSGO. Wait a minute. Gotta start a few more things. And yep. So this is a weird thing happened just now. Ame tried to put his mic and earphone together. There's a song from his PC which constantly say ultra gay. I don't know where it come from. It's quite weird. So he's trying to restart his PC now. Because he literally just opened his PC and that sound is just popping. That's weird. Ultra gay out of nowhere. So yeah, it's gonna wait for him to start his PC. Beep beep beep. Troll. Okay, I still can't move on from Ame. His PC literally screaming ultra gay out of nowhere. Hey, I pick up change map. Let's try it. Mesh, why wait for me? Okay, my friend is already here. Wait for a while. Okay, why can I join him? Why? Okay. Okay, he still didn't open his mic yet. Wait a little more. That my Nescafe already got bitter. The ice melt. Yep. Why is nobody smart yet and why not? Search for the match. Come on. Let's
Okay, the one, the one. Why did they never accept? I don't understand question, so sorry. For more. Wow. Italian. Aviva saluto saluto, what is that? I understand you're trying to say salute, but what? Why is it still open? It's why it's not even very small. What the heck? Dah hampir buka kat dalam group. No, tak guna. Yang buka dalam group buat apa? Yang buka dalam group buat apa? Kill kado pun. Ultra gay. Ultra gay. Ada ada orang pun komen kat aku, wow, gay dude. Ha? Ambil guna si wow, gay dude. Apa nama? It's not a man, it's the gay one. It's his PC, the gay. He's just open the PC and it's suddenly screaming ultra gay. he has to restart his PC. Bila lah nak boleh jadi full time ni. Oh, dapat dust. No, the light does. No, no. Curse map, curse map.
Very slow. Oh, I time out. Seriously? Let's roll. Where the heck am I time out? Do I look perfectly fine? What the heck? It's not loading. Lagging ke apa? Siapa? Oh, hang, sampai 90 lebih ni. Oh. Hang dengan snow. Dia snow pula lawan pun 90 kok. No, no, way left. Oh shit! Wait, 40 headshot. What the heck? Oh no! Oh. Wait, no. Syahid ni macam hack lah, 40 headshot tadi. Tak tahu di lepas empat orang. Lepas empat orang keluar tadi. Sekejap lepas. Genshin. Dia dalam tu kena update lagi lah. Takkan tak update kot apa ni. Yang baru ni punya orang tak update lagi. 5GB tau. 2.2 tak update lagi? Hmm. Habis tu macam mana boleh masuk? Mobile. Oh. Yang ada kalau ada buat cakoi tu, pre-download 12. Dalam berapa ratus je kot. Kau 10 je MB. Pirip. Jangan tak upload lagi video ni. Dah burak eh? Dah burak. Saya kusya. Pas semuanya kan? Duk. Duk? Zen free. Dah. Akan kata edit pas semua. Pas semua susah dah. Sebab dia banyak. Dah lagi tanu. Buat compilation apa moment bodoh kan. Tengah buat example-example buat compilation moment bodoh. Macam contoh hampir tutup pintu depan aku. Ada yang satu video tu aku tengok yang first time kita main kan. Ha? Memang tak ada belah. nak buka lampu tak nampak sama. Ya tu paling ser lah. Gila lampu orang je tadi tu. Ha pegang radio je aku. Yang radio cakap. Dekat dengan ghost kan. Spirit box. Aku tahu tu boleh berkumpul. Boleh jumpa taman ada dia duduk kita. Ada yang tutup cakap dengan dia. Ready. Aku dah didik je. Aku dah buat kandil sikit lah. Oh. Tu yang aku pergi di link tu. Meet seorang. Hello. Mit. Oish. Weh, lepo ni gila apa kan. 10 headshot. Mati tu eh. Yang orang sepatu. Jaga. Daripada mit tu dia main kat hang. Oh, tak hilang. Weh, lepo ni bahaya tu. Team kita pun bahaya dia macam ni. Awai. I'm scared. Mom, come and get me. I'm scared.
Meme lu kan. Oh, wah, silap baling tak. Pakai mic ni seorang. Oh, dia masuk. Depan ku, depan ku, depan ku. Meh je kau daripada mic. No. No. Oh. Later. Kawan tu lah. Cuma balik aku flash. Oh, yang lagi dia boleh tap. Aku tak suka kalau team pakai flash ni. Therefore, tak reti pakai. Aku tadi memang depan-depan ni tak apa. Ih, ni apa base enemy je. Eh. Bom. Ternyata, ternyata, ternyata. Lower, ternyata, ternyata. Orang. Oh, shotgun tu kan dia buah aku. Tadi oh. Lawa skin kau ni. Pistol kena buka. Fight up. Main tolong aku orang pun dekat mi. Hajak mas.
No voice at all. So. Little. Dia sangat lebih stable tak apa tau. Tapi ni aku okey lah, dia semua belajar lancar. Aku tak nampak sangkut-sangkut. Berhenti awal ni tembok tang sengit. Jidah macam ni. Chomi. Tunnel, tunnel, tunnel. Wash lang, wash lang, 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 lang. Long. Long one more, long one. Already 80. Kalau itu dia so. Amin jangan pakai tu. Kak tu. Ha. Nampak. Mobil. Oh, ada di depan video. Phil, you are an fucker. Oh.
Let's go. I'm throwing smoke. I'm throwing flashbang. What is an issue in there? What the? Oh yeah. Got a baller. Oh, we see a revolver. Oh. Bomb has been defused. Counter-terrorist win. Terrorists. You miss a yellow cheetah. Kawan dia mihak je. Eh, dia macam nak tahu-tahu kan. Nak apa dua orang. Dia muda orang. Weh, Minecraft aku duk plan kan, kita buat macam challenge je lah. Macam hang buat rumah ha, aku buat rumah aku, aku buat rumah dia. Macam tu aku kata kita mimpi dia, dia duk fokus. Tapi kita buat bikin tamparan, ayo kita buat bikin lah. Kita buat kon, apa, Rexel punya BM. Yang tu memang aku feel lah. Tapi kalau kata anak Peter Royal boleh lah dalam tu. Haa, aku feel lah, belum. Buat satu stage.
rumah kita keliling. Buat stay Singapore. Buat bagi lawan teru. Nice up. Belum dapat lah juga berapa view, berapa video ni. Tidur sepang. Nak A sekejap. Eh, B. Tengok, teruk. Kurang orang yang terpunch. Timmy. Hui, hui. Hui, tak kena. Yelah. What the heck? No, no. Ada orang juga. Mak elong, mak elong. Kat city bawah tu ada orang. Dekat atas tu. Dia pakai SMG. Penat hari. Sikit lagi. Tuh, 87 huruf yang tau. Eh, shut up, ayo. Cicacu. Aku duk plan tu, tiba-tiba dia main. Nanti tu aku. Aku apa? Dulu, dia belum. Sebab aku kat sana, dia selalu ada seorang lah rumah. Bom tak ada. Cantik. Aku dah kata dah ada seorang. Ni. Shot. Awak aku tak nampak dia. Oh. From 3 Adam. Bye. Ada fight ke?
Kailangan ako, kailangan ako. Bukan. Oh no. The guy is still home. Oh no, how the... Jadi decoy tu kan. Dekat bangun. Oh, weh, tambah. Weh, aku punya aim dah kena tambah load tak. Belum pasal. Ni boleh. Oh. Dia pun semua macam headshot. Hilang ada seorang. Bom jatuh dah. Oh. Pancing pula dia. Oh. Let's go. Bang. Decoy's out. Pardon me. Me. I'm gonna go. Oh, no, what the hell? Here, here. Dia pun buat apa lah. Elong dah plan aku. Tak je lah. Baby. Ada orang, ada orang. Dia macam build. Tapi lah, tak build tu. Ada orang. Elong ada orang. Bang. Dia kopi. Dua orang. Counter-terrorists win.
Do not be afraid. Let's go. Deploying flashbang. Eh, kawan tu rush me. Cita tak pun. Oh, ada, ada. Oi, long. Mati aku. Oh no. Di game pakai loh. This is what you train for. Deploying decoy. Deploying flashbang. Aku tengok Aisyah, aku tengok Aisyah, aku tengok Elong. Satu Elong. Elong kena, Elong kena. Tapi tak mati. Kapik. Oh, jiak hari the matter sick. Guys. Eh, shot gun kena tapi tak mati kok. Anta ada BO ni mehat tau. Ni BO kita ni. Bomb has been planted. Awesome. Aku rasa epic je. Tak epic. Syahid. Satu pistol. Kena. Drop. Let's go. Okay, gila. Oh, what block? Oh, yo. Elong. Up. Why you mad, nerd? Why you mad, bro? I'm poor. Lapan, empat belah. Let's go. Throwing smoke. Throwing fire. Ada orang. Decoy is out. Deploying flashbang. Cik, ada orang. Dua orang. Oh. Ya me. Oi. Dia tak mati tembok, belum dia. Tu. Aku nak acah macam tu bagi dia tembok dulu so aku boleh gelak terus tau. Dia tak boleh gelak.
Genki. Udah rollah dah, biar beli je. Dah. Hmm. Sebab aku tahu aku kalah. Elong dua orang. Oh. Di depan ni tu. Oh. A shot. Habis. Yang. Ini apa hal dia? Hit. Nyok. Dapat the fearless nanti lah. Yo. Back girl. Dah. Nanti aku nak main game ni lah, Opus. Opus Echo of Stars. Starstone. Opus kan Starstone. Game macam Osu. Osu, dok. Tak, aku Opus. Oh. Yo, Opus. Bayangkan aku macam ni total keluar lepas tu satu punya opusnya game macam Ozen Free kot. Das lah. Kenapa? Let's roll. Jadi benar. Orang tadi ya.
Ini kita tim yang Vietnam. Sangat-sangat berbahaya. Long satu. Dua. Aku tinggal kawan tu. Jadi mati seorang. Hello. Bunuh bawah ni, dah cantik. Tunggu situ. Satu kat city. Okay, kena dapatkan sebanyak yang boleh. Let's move out. Laying down smoke. Deploying flashbang. Deploying flashbang. Smith. Dia tunggu ni buat silat dia memang aku dengar Elong flash. Ada. Nak hore dia pergi. Bagi senapan zoom kat kau. Bohong gila.
nampak di bawah. Dah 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 dah. Tak mati lagi satu 97 berapa. Ya, shock semua satu masalah yang wall head tembok dari asap tu. Entah sebab bawa kerusi orang beli asap tu. Kan one way tu kata. Teknik ni daripada orang atas yang tak besar. Tapi dia macam datang lah dekat atas tu. Tak boleh. Ada satu elong. Yang ni umur 20 lagi. Saya tak nyawa 20 sekejap, sniper tu. Oh, hari tak. Oh, you want to do dapat wall. Boleh nak lari sikit. Tengok ada. Tak sepuluh pick. Dia pun masih di AP. Jangan tengok tak? Tunggu. Ui, not hard right? Aku tempat. Oi. 还有过什么过程 上, 上 dia daripada elong kalau lari PB tu dia at least 10 ke 30 saat.
Dia pun cerita tentang ada kat atas. Eh, syuk, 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 syuk. Ni, aduk atas ni, kat aduk atas ni. Alung kat aduk atas ni. Tak apa, aku nak dah. Adik. Orang. Ni, aku duduk atas ni, apa tu? Ini lagi one way. Dia pop D lah. Dia pun dia cakap apa? Wih, wih, apa? Turu, let's go. Siapa tu kerja dia yang mama dekat doktor tu? Ni betul Han nak buat one way dia hendak tadi. Oh hantu mau. Tak nak. Dia lompat sini. Dia bagi long. Dia pergi buat tempat Han tu. Dia jok amat pun. Bila pun main, dia pun main lah. Wih. Dia pun dia main hack gila. Kuning dia dah give up tu. Aduh, dia tahu. Tahu ya. Kang, game siap dah. Tarik. Aku tak ada isu aku pergi. Laying down smoke. Ada seorang, seorang lebih. Seorang tenis bawah. Deploying flashbang. Aku main B. Ada orang kat sini. Tenang. Ada orang. Dia belakang.
逼得往上用。哪来的不？muy long going flashbang oh dia jago siap tok horror punya ramai jago siap hello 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 baik aku rasa so muka tengok ada orang yang ramai. Tak dapat. Wow. Dia ni ada duit sampai 12,000 tapi dia beli SMG je. Let's go people. Laying down smoke. Deploying flashbang. Laying down smoke. Jangan lupa, jangan lupa. Kita dengar apa pula. Snipers. Eh? Short. Deploying flashbang. Yeah, short. Hey, short, get long. Dia pun ni head elo. Punya banyak orang dia bawa bunuh empat. Tapi tak bawa lah. Dua orang mati sebelah. Kambi. Dia pun smoke ni.
Tolik. Wuih! Aku tanya nak kereta nombor. Kena agak dah, ada siapa lagi yang tanya aku tau. Throwing flashbang. Deploying flashbang. Laying down smoke. Jadi bermain elong. Long masih ada. Aku dah lagi pistol. Oh, okay. Yang ada separuh tau. Kawan tu hack tau yang last hidup tu. Eh bukan dia. Eh betul. Dia ni dah last hack tau. Dia kena kacau je. Benar. Lang gila aku tengok DZ pada Joe gila. No, headshot. Tapi tak. Let's go. Kelai. Dia pun kat tengok. Ni aku kena flash 6 saat pun aku rasa. Demi dalam ni. Mana yang Woody? Nampak kan aku kena macam tunggu. Dia je tak tahu istri.
乱逼，乱逼，乱逼，乱逼，乱逼，乱逼，乱逼，哥哥。Nice, man. Okay, cool. Bomb has been planted. Hey. Banyak gila blur dah tak habis-habis. Oh. Rush speed. Go. Ada itu. Wih. Harga kau jadi bogu tanpa law. Member sendiri jadi bogu tanpa law. Nyawa gue low. Dekat B lah. Enemy. Wih. Pergi. Sampai roh. Kita should have rushed me. Let's go. Get this shot. Rapi, rapi.
Yo, decoy. ¿Qué diga? ¿Qué diga? Tengo. Throwing fire. Amiga, sí. Many, many. Smoke. Black. Get. Buat pis tu. Ini baik aku kematian. Aku tak nampak dia, dia nampak tu. Oh no. Aku guna orang yang ni. We will defeat the mercenaries. Aku pun malah nak pakai mod sniper. Mati bye. Yay! Get a gift. Ready. Masuk tu, kami ada ke H. Dah masuk dah, kesan. Dah parah. Pelari cepat. H-shot, checkpoint. Go. Eh, shot seorang. Dan. Kamu pukul. Give me a
Orang tu gila lah berkena game. Dia tak tak kira orang. Dia kata dia melekat tau. Hang kena sekali tu mati terus. Satu try shot. Shot sangat. Depan-depan mid. Ramai betul orang keluar hari ini. Macam dah biasa dah lah, jadi normal. Ejen motor besar punya banyak. Oh, panas betul hari ni. Peluk-peluk pun. Abang, Bibi ya. Semua pada ngado juga main berdi. Kita naik udara hari tu. Kau tak tenang ke? Cantik. Let's go!
Tenang, tenang, tenang. Cuba main, cuba main. Bagaimana dah buat sekarang lah tadi. Bisa ada main. Entah balik. Entah balik dengan dulu. Thank you.
apa? Ow. The enemy team only needs three more. The enemies have 1 point left. Nice shot. Terrorists win. Fuck, fuck.
Okay, good. Enemy team leads at halfway.
Dolce. Enemy team only needs one more frag to win. Oh.